Bab yang ke-48, babu maja'a fi karahiyati taslim ala mayyabul. Bab yang telah datang ia pada menyatakan hadis yang menunjukkan ia atas tegak memberi salam ke atas orang yang kencing. Orang tengah duduk kencing berak, jangan beri salam. Orang tengah duduk dalam jamban, jangan beri salam. Sagi duduk ketuk, assalamualaikum, siapa di dalam, saya di luar. Eh, jangan. Tersentuk habis taik-taik dia. Betul tak? Kena pula selak tak ada tu. Dia duduk pegang tu. Dia sambil-sambil duduk terberak ni, duduk pegang tu. Tak tahulah kalau tuan-tuan bisa jadi tu. Selak tak ada. Orang pula duduk main ketuk, dia duduk pegang tu. Takut sekali terbuka lagi. Allah, leceh. Burung terbang lah. Amin. An ibni Umar anna rajulan sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabul falam yarudda alaihi, ya'ni assalam. Diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar bahawasanya seorang lelaki memberi salam ia atas Nabi sallallahu alaihi wasallam padahalnya kencing ia. Nabi tengah duduk kencing, dia bagi salam, maka tiada dijawab atasnya, yakni salam. Ketahuilah kiranya, wahai saudaraku, adalah syarak kita menyuruhkan siarkan salam. Islam ni dia suruh kita sebarkan salam. Afshus salam bainakum. Hiduplah dengan suka bagi salam sama-sama orang Islam. Sebab bila kita duduk bagi salam ke orang, kita duduk doa ke orang dengan kebaikan, dengan kesejahteraan, keselamatan. Assalam. Salam tu maknanya selamat. Kita duduk doa ke orang bagi selamat. Dan mendapat pahala bagi orang yang menyiarkannya, orang yang menyebarkan, orang yang duk war-warkan, orang duk bercakap, duk bagi salam, jawab salam, bagi salam, jawab salam, dapat pahala menyebarkan, bagi orang semangat untuk nak bagi salam. Sebagaimana telah disebutkan dahulu, tetapinya, dikuatkan suruh itu pada setengah ahwal. Ada setengah-setengah keadaan amat-amat dituntut untuk bagi salam. Dan diringankan suruhnya pada setengah-setengah ahwal. Ada setengah-setengah bab tak boleh bagi salam. Ustaz tengah duk mengajar, tak boleh bagi salam. Khatib tengah duk berkhutbah, tak boleh bagi salam. Orang tengah duk mesyuarat, tak boleh bagi salam. Orang tengah duk bincang, semua orang dah, cik ni okey, ni masuk ada pandangan apa? Aman, bagi pandangan. Wan, pandangan apa? Aizan, pandangan apa? Bagi Afris, ada apa? Okey, duk mesyuarat. Atau dia ni masuk. Assalamualaikum semua-semua. Semua-semua pula. Aduh, orang tengah duk perah kepala otak, tengah duk fikir satu hal, macam mana nak settle isu ni. Dia ni main potong pula, bagi salam pula dah. Oh, jam tu. Jangan jadi macam tu. Jangan pergi duk potong orang tengah duk buat kerja ni. Kaedah fiqah kata apa? Al-mashghulu la yushghal. Orang sedang sibuk, tak boleh disibukkan dengan kerja lain. Dia tengah duk buat kerja benda, dia tengah duk fokus benda tu, tak boleh bagi salam. Orang tengah baca Quran, jangan bagi salam. Pergi duduk, alamak dia ni aku nak jumpa dia lah, lama aku duk cari dia ni. Ni mana ni, sekian-sekian orang nak jumpa. Pergi duduk sebelah dia, dia pun duduk. Nampak pun dia berhenti baca, habis sampai full stop dia, dia pun tengok kita. Assalamualaikum, bagi salam. Masa tu baru bagi salam, dia dah berhenti bacaan, dia tengah duk baca, jangan bagi salam. Orang tengah semayang tak boleh bagi salam. Orang tengah berak tak boleh bagi salam. Orang tengah kencing tak boleh bagi salam. Orang tengah makan tak boleh bagi salam. Selalu saya tengok mana-mana rumah kenduri orang suka bagi salam. Orang tengah duk jolok ni, tengah duk masuk ni. Aku salam lah tu dia. Bersemak habis semua kelak. Mau bagus lagi, sekali bagi salam, sekali dengan tampak ke belakang. Assalamualaikum, kedepu. Bersemak habis semua kelak. Member kenal, tak boleh buat gitu. Orang tengah makan, tersedak mati ke tau. Jadi ada tempat-tempat yang boleh bagi salam, ada tempat-tempat tak boleh bagi salam. Adapun yang dikuatkan suruh siarkan salam padanya padahal yang sunatnya, maka tidak terkirakan. Oh, banyaklah keadaan-keadaan dia, kerana ialah yang asal sunat bagi salam pada banyak keadaan. Maka tiada sayugia, tak sepatutnya kita ambil keberatan pada mendatangkannya satu-satunya. Jangan duk macam tak ambil kisah. Tolonglah pandang berat sikit budaya bagi salam. Bila jumpa assalamualaikum, bila nak berpisah assalamualaikum, bagi salam.
mula majlis dengan assalamualaikum, assalam qablal kalam. Nabi kata bagi salam sebelum cakap. Banyak selalu sebelum ni saya dah cerita dah, bagi salam sebelum cakap. Ustaz yang mengajar duduk-duduk tu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, buat mukadimah. Bukan bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'du, apa yang mulia pengerusi majlis yang dikasihi, yang dihormati, yang dia pada apa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak betul. Kaedah dia, Nabi kata assalam qablal kalam, bagi salam dulu sebelum daripada cakap. Tak ada lah haram, tapi itulah dia punya adab dia. Sebab tu dia kata kalau pi rumah orang bagi salam 3 kali. Lepas bagi salam 3 kali, kalau tak ada orang jawab pi balik. Mana tahu dia tengah duduk tidur dengan bini dia ke. Ang mai duduk bagi salam, potong lah. Yang tak faham pun buat tak tahu, buat macam faham lah. Gelak senyum lah. Tak apa buat tak tahu, tak apa tak tanya dalam kubur. Bagi salam 3 kali. Dia, oh, sangka baik. Dia tidur kot. Dia ada kerja ke, letih ke, balik. Faham tak? Ataupun boleh jadi dia tengah duduk berak ke sikit perut ke, telan julap ke semalam ke apa ke, kan? Kita duduk bikacau, dia duduk ulang jamban dia nak jumpa orang, boleh segan. Maka kita bagi salam 3 kali, balik. Maka ditegah akan sebagai tegah makruh memberi salam atasnya. Maka jikalau diberi salam jua, nescaya tidak mustahak jawabnya. Maknanya tak jawab tak apa. Orang ni tengah sibuk dengan dia punya kerja, tak wajib jawab. Dah aku pergi rumah hang, aku tengok kasut hang duk ada, aku bagi salam 3 kali, hang tak jawab. Ha? Apa ramai orang. Ha, itulah. Memanglah dia boleh cakap lagu tu, dia mengaji tak habis. Ada ketikanya salam boleh jawab, ada ketikanya salam tak boleh jawab. Ha. Kata Abu Isa At-Tirmizi, bermula ini bab ada riwayat daripada Alqamah bin Al-Faghawa dan Jabir dan Al-Barra. Katanya lagi, bermula ini hadis Hasan lagi sahih.